Okay, hai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, kita jumpa lagi dalam program A Book A Week Challenge pagi minggu yang kedua. Okay, siapa yang ada dah di bersama kita di live di Facebook. Okay, bolehlah tuliskan nama dekat situ supaya cikgu tahu dia hadir dekat situ. Tuliskan nama di bahagian komen. Jadi cikgu ucapkan selamat datang. Okay, terima kasih kerana bersama dengan cikgu dan juga kita ada ulat buku yang baru minggu ni. Okay, hai Ming Hui ada bersama dengan kita hari ni. Okay, kita ada Pok Juhan. Okay, hi, hello. Okay, so A Book A Week Challenge. Apakah A Book A Week Challenge ini? Okay, ini adalah program, kita namakan satu program di bawah anjuran Pusat Sumber Digital PPKI SMK Orkid Desa. Di mana dalam program ini kita akan membawakan seorang murid, okay, sekurang-kurangnya seorang murid. Mungkin ada minggu-minggu tertentu kita akan bawakan 2 orang murid kalau ada lah, untuk membacakan buku cerita pilihan mereka, di mana kita sebutnya sebagai bookworm lah, okay, iaitu ulat buku. Setiap minggu kita ada ulat buku untuk membacakan buku cerita kepada kita. Dan selepas itu kita akan membuat laporan nilam bersama-sama. Okey, apa tujuan A Book A Week Challenge ini diadakan? Okey, adalah bertujuan untuk menanam minat membaca di kalangan murid-murid, terutamanya murid-murid PPKI SMK Orkid Desa. Jadi kalau ada murid lain dari sekolah lain nak mendengar cerita bersama-sama dengan kita, kita alu-alukan lah. Okey, kita alu-alukan. Bukan setakat murid kita je. Okay, kita ada kat sini ramai kat sini. Kita ada Kak Viraj, okay. Kita ada Tan Jun Sen, okay. Alright. So, hari ni kita nak teruskan dengan ulat buku yang baru. Ulat buku yang baru bagi minggu ini. Siapakah ulat bukunya? Okay, cikgu nak kenalkan kat sini. Oh, okay, dia sekejap. Azri dia terkeluar sekejap daripada konti. Okay, kita tunggu sekejap Azri masuk semula. Okay, Azri boleh masuk semula ke dalam StreamYard tadi. Okay, sebab kita dah nak mulakan. Okay, buku yang dipilih oleh Azri. Sekejap lagi kita tengoklah apakah buku yang dipilih oleh Azri. Okay, yang lain cikgu tengok dekat sini. Siapa lagi ada? Okay, kita ada daripada sekolah lain. Okay, bekas murid SMK Alam Damai. Okay, PPKI SMK Alam Damai, kita ada Sim Ping Wong. Okay. Selain daripada tujuan untuk membina kita panggil membina minat, okay, minat membaca di kalangan murid, antara tujuan lain diadakan A Book A Week Challenge ini adalah untuk membawa ataupun meningkatkan keyakinan diri murid-murid, okay, untuk bersiaran, okay, untuk bersiaran secara langsung, di mana dia akan membacakan buku kepada murid-murid yang lain secara langsung. Okay, Azri tak dapat lagi masuk, kita masih menunggu. Okay. Okay, siapa lagi yang ada bersama kita kat sini? Okay, selamat petang. Cikgu rasanya ni, Cikgu Marini. Okay, ada bersama dengan kita. Selamat datang Cikgu. Okay. Siapa lagi? Okey, Pok Johan cakap cikgu dah bosan lah kat rumah. Okey, dah bosan tak apa, kita ada aktiviti ni. Kita nak dengar bacaan buku. Okey, Azri boleh masuk ke Azri? Dia mungkin internet dia problem, dia tengah reload sekarang. Okey, jadi cikgu tunjukkan dulu apakah buku yang nak dibaca oleh Azri pada petang ini. Okey, ini dia buku yang nak dibaca oleh Azri, iaitu The Mouse That Was by Paul Choi. Okay, The Mouse That Was by Paul Choi. Okay, cepat sikit Azri. Kita masa berjalan. Ataupun ada murid-murid lain yang nak menggantikan Azri, bersama-sama dengan Azri dekat sini ke? Cikgu risau dia punya mungkin internet Azri problem. Jadi murid lain boleh masuk. Cikgu akan sharekan link StreamYard. Sekejap.
Oh, tu Irfan. Marini tu adalah Irfan. Marini tu sebenarnya nama mak dia, Mak Irfan. Okey, Azri dah masuk. Okey, Azri dah masuk. Okey, Azri. Boleh on mikrofon dan juga boleh on kamera. Okey, so kita ada Azri dekat sini. Okey, Azri boleh kenalkan diri Azri tak? Kelas mana? Okey, umur berapa? Nama saya Azri Faminah Muhammad Fazil. Saya kelas 1 inovatif. Umur saya 14 atau 15. Okey, 14 atau 15 tahun. Itu umur Azri, 14 atau 15? 14 masuk tak lagi 15 tahun tu? Okey, belum lagi. Okey, tak apa. Kita tengok buku apa yang Azri nak baca hari ni. Okey, ini dia buku dia. Okey, apakah tajuknya Azri? The Mouse That Was. Okay, the mouse that was. The mouse that was. Okay, apa dia the mouse that was tu? The mouse that was. Okay, mouse tu apa? What mouse? Ni gambar mouse. Mouse tikus. Tikus lah. Okay. Alright, so kita teruskan dengan dengan bacaan oleh Azri. Okay, apa sebenarnya mouse ni? Sebab dia punya tu macam tergantung. Apa dia the mouse that was tu? Alright. Okay, Azri mungkin tak nampak, kita besarkan sikit. Mungkin murid kat luar, dekat luar pun tak nampak. Alright. Okay, boleh Azri? Boleh baca? Boleh. Nak baca sekarang ke cikgu? Okay, mulakan. Kita mulakan. This is the story of a little mouse who discovered that all he had to do to be happy was be himself. Alright, ini adalah cerita berkenaan dengan tikus yang mendapati bahawa dia that all he had to do to be, apa yang dia perlu buat untuk menjadikan dia happy, dia sendiri happy. Okay, bukan tak perlu orang lain untuk menjadikan dia happy, just to do to be happy was be himself, dengan menjadi dirinya sendiri. Okay, seterusnya Azri, baca. There was once a little mouse who lived in a little hole. The little hole was in a little tree, and the little tree was in a little wood. The little mouse had never met any other mice, and because there was no mirrors in his little hole, he had no idea who or what he was. But one thing the little mouse was completely sure of was that he wasn't meant to live in a little hole forever, because the little mouse knew deep in his teeny mouse heart that it was his destiny to be big. Yes, okay. So ada seekor tikus yang kecil sebenarnya, little mouse, okay. Dia tinggal di dalam lubang pada pokok dan the little hole was in a little tree. Betul lah, di dalam lubang, lubang tu ada pada pokok. Then the little tree was in the little wood. Dan pokok yang kecil itu berada di dalam hutan. The little mouse, wood tu adalah hutan, wood, W-O-O-D, itu adalah hutan. Okay, the little mouse had never met any other mice, maksudnya dia tidak pernah berjumpa dengan tikus-tikus yang lain. Okay, because there were no mirrors in his little hole. Tak ada pun cermin dalam lubangnya. He had no idea who or what he was. So dia tak tahu siapa dia sebenarnya. But one thing, the little mouse was completely sure of what that he wasn't meant to live in a little hole forever. Tapi dia tahu bahawa dia sebenarnya tak boleh terus tinggal di dalam lubang itu selama-lamanya. Okay, because the little mouse knew deep in his tiny mouse heart that it was his destiny to be. Okay, so ada penghujungnya lah, kita kata destiny. Okay, next kita tengok yang seterusnya. Okay. Okay Azri, teruskan. Panjang ni cerita dia. One day, the little mouse decided to leave his little hole and discover the world. He packed a little bag full of his important mousy thing, and off he went as fast as his very little legs could carry him.
After many days of traveling, he come across a zoo. It wasn't actually it's actually very Far from his far little from his wood. his His little wood, little wood, yes. but this mouse only had very little legs, so everywhere seemed like quiet a A long way. long way. Okay, The a little long. mouse had never seen anything like the zoo before. It was different from his little hole. It was full of the most amazing, wonderful and enormous creature he had ever seen. Okay, so satu hari dia nak meninggalkan lubang itu, okay, untuk nak mencari dunia yang lain lah. Okay, so dia pack barang-barang dia. Kemudian he went as fast as his very little legs could carry him. Dia lari dengan cepat. Okay, selepas beberapa hari dia mengembara, dia jumpa zoo. Okay, kemudian zoo itu jauh daripada hutan yang dia tinggal sebelum ini. But this mouse only had very little legs, so everywhere seems like quite a long way. Sebabkan dia punya kaki tu kecil, maka dia rasa macam dah lama, dah jauh lah dia berjalan. Okay, so dia dah sampai kepada zoo. It was full of most amazing and wonderful and enormous creature. So dekat zoo tu ada banyak sangat binatang-binatang yang bagi dia amazing lah, okay, yang mengagumkan. Okay, seterusnya. Okay, boleh? Boleh. Okay, baca. The little mouse saw a great big lion packing up and Passing up. down. Oh, passing out and down, showing off his great big sharp teeth. He saw a gigantic giraffe stretching out her gigantic neck to eat the leaf from the the top top of of the gigantic tree. Yes. And he saw a ginormous eagle stretching out his ginormous wing. It was obvious to the little mouse that this is where all the big creatures live, and this little mouse knew deep in his tiny mouse heart that it was his destiny to be big. So he decided right there there. and then that this was where he was going to live. The only trouble was that because the little mouse had no idea who or what he was, he didn't know which of the animal he should live with. Okay, okay. So, apa sebenarnya Little Mouse ni dia nampak, mula-mula dia dah masuk zoo tu dia nampak big lion. Okay, lion tu adalah singa yang besar. Kemudian ada gigi yang tajam. Then dia nampak pula giraffe. Giraffe tu adalah zirafah. Okay, zirafah yang besar dan dia punya lehernya panjang. Okay, berada di atas, tinggi, atas dekat dengan hujung pokok. Kemudian he saw a ginormous eagles. Dia nampak pula burung helang, dengan sayapnya yang besar. Jadi dia kata, and this little mouse knew deep in his tiny mouse heart that it was his destiny to be big. Jadi dia rasa macam dia kena jadi besar. Okay, dia kena jadi besar. And so he decided right there and then that this was where he was going to live. Sebab sepatutnya macam itulah untuk nak hidup, dia kata. Okay, mungkin dia kena jadi lebih besar. Okay, next. Cikgu dah pergi kepada yang last pula. Sekejap balik. Okay. Alright. Azri? Azri dah hilang. Okay, cikgu kena bacakan lah. Okay, supaya kita punya masa pun tak ada ni. Azri dah terkeluar daripada ni. Memang kalau internet tak okay, dia akan terkeluar. Okay, so kita tengok yang seterusnya apa jadi. Okay, Azri dah naik balik lah. Sekejap. Dah boleh masuk. Dah balik Tadi pula. Okay. Alright, so Azri bacakan. Maybe I am a lion.
thought the little mouse, so he ran over to where all the lions live, in a great big cage surrounded by great big bars to stop the lions escaping. Being so small, the little mouse Scampered. scampered scampered straight through the bars to meet the great big lions inside, taking a great big breath, which isn't actually very big. If you a little mouse, He let out the he let biggest out the roar. biggest roar he could, but because he was such a little mouse, all that came out was a tiny squeak. All the lions fell about About laughing. laughing. About Okay. laughing. Yes, okay. Maybe I am a lion. Mungkin dia kata sebab dia tak tahu dia siapa. Sebab dia tak pernah keluar daripada lubang tu. Dia kata mungkin dia sebenarnya adalah lion. Dia sendiri pun tak pernah tengok muka dia macam mana sebab tak ada mirror. So he ran over to where all the lions live. Dia pergi kat tempat lion tinggal and in a great big cage surrounded by great big bars to stop the lion escaping. Okay, so dia masuk dalam kandang lion. Okay, being so small, the little mouse scampered straight through the bars to meet the great big lion inside. So dia pun masuk dan dia jumpa dengan lion yang sangat besar. Okay, taking a great big breath, which is actually very big if you are little mouse. He let out the biggest roar he could. So dia cuba untuk bunyi seperti lion. Okay, macam mana lion bunyi? Macam mana Azri? Roar! Roar. Okay. So dia nak buat macam tu. Tapi yang keluar tu suara yang kecil lah sebab dia little mouse. Okay. So semua lions pun gelakkan dia. Okay, seterusnya. Azri. Thought the little mouse, maybe I'm not a lion, maybe I am a giraffe. So he ran over to where all the gigantic giraffe live in a gigantic cage surrounded by a gigantic fence to stop the giraffe escaping. Being so small, the little mouse widgeted straight through the fence to meet the gigantic giraffe inside. Standing as tall as he could, he reached for the leaf on top of the gigantic trees. But even on tiptoes, he could only reach the grass growing around the trunk of the tree. All the giraffe fell about laughing. Alright, okay. So bila tadi dia dah tak dapat nak bunyi macam lion tu, so dia rasa maybe dia ni adalah giraffe. Giraffe tu zirafah. Mungkin dia adalah zirafah. So he ran over to where all the gigantic giraffe live. So dia pergi kat tempat semua apa zirafah tu tinggal. Okay, being so small, the little mouse wriggled straight through the fence to meet the gigantic giraffe inside, standing as tall as he could. Dia cuba berdiri setinggi yang boleh untuk menjadi seperti zirafah. But even on tiptoes, he could only reach the grass. Okay, dengan hujung jari dia tu, hujung kaki dia tu, dia hanya boleh capai rumput sahaja, tak boleh capai zirafah. So zirafah tu pun gelakkan dia juga. Okay, apa jadi lepas tu? Okay, eagles pula. In that case, the little mouse thought, I must be an eagle, so he ran over to where all the ginormous eagle live, in a ginormous cage covered with a ginormous net to stop the eagle escaping. Being so small, the little mouse easily slipped straight through the netting to meet the ginormous eagle inside. Trying to fly, he jumped in the air and flopped his little mouse leg as fast as he could. But try as he might, he just kept falling over on his bottom. All the eagle fell about laughing. Alright, so bila dia dah tadi digelakkan oleh zirafah, sekarang dia rasa macam dia tu mungkin adalah eagles. Eagles tu burung helang. So dia cuba untuk terbang seperti mana burung helang menggunakan kakinya yang kecil.
dan sepantas yang boleh. Tetapi dia jatuhlah sebab dia tak ada sayap seperti mana helang. Maka helang pun gelakkan dia juga. Okey, seterusnya. Just then the zookeeper came along to close the zoo the night. For the night. For the night. First he went to see the great big lions, who were still laughing at the little mouse, roaring. The zookeeper put a great big lock on the great big bars to stop the lions running around and exploring the countryside. Next, he went to see the gigantic giraffe who were still laughing at the little mouse, standing on tiptoes trying to reach the top of the trees. The zookeeper put a gigantic lock on the gigantic fence, which stopped the giraffe from reaching the juices live just outside the cage. Okey, kejap cikgu terangkan dulu. Okey, just then the zookeeper came along to close the zoo. Bila ada zookeeper tu yang menjaga zoo lah. Dia nak tutup zoo tu pada waktu malam. Okey, kemudian tikus itu first he went to see the great big lion who was still laughing. Okay, so zookeeper ni pergi jumpa dengan big lion tu, okay, singa yang besar itu yang masih menggelakkan tikus tadilah. Okay, kemudian zookeeper pun dia kata put a great big lock. Dia letakkan lock yang sangat besar, okay, pada sangkar harimau tadi. Okay, to stop the lions running around and exploring the countryside, supaya lion tu tak boleh keluar lah. Okay, kemudian dia pergi pula kepada zirafah tadi. Okay, kemudian yang sedang, okay, zirafah tu pun sedang ketawakan tikus itu. Then the zookeeper put a gigantic lock. Okay, dia letakkan lock yang sangat besar pada pagar zirafah itu, sehingga zirafah itu tidak dapat mencapai daun yang juices, maksudnya daun yang sangat segar yang ada jus, okay. Sebab zirafah kan suka makan daun, okay, di luar daripada sangkar zirafah tu. Okay, apa jadi? Lastly, the zookeeper went to see the ginormous eagle, who was still laughing at the little mouse trying to fly and falling on his bottom. He put a ginormous big lock on the ginormous net to stop the eagle from flying off and soaring through the sky. Okay, so zookeeper lepas dah jumpa kepada zirafah, dia pergi pula jumpa eagles, okay, iaitu burung helang yang masih lagi ketawakan tikus tadi. Okay, kemudian dia letakkan juga big lock pada sangkar burung helang itu supaya burung helang tidak boleh keluar daripada sangkar. Okay, next. Okay, nak habis dah cerita kita. Okay. Just then the zookeeper saw the little mouse. "What are you doing, little mouse?" said the zookeeper. "This zoo is not for a little mouse like you." "Shoo, little," said the little mouse to himself. "You mean I'm not big?" Okey, kejap. Cikgu terangkan dulu sebab takut lagi panjang-panjang nanti kawan-kawan dah tak faham. Okey, kemudian zookeeper tu dia ternampak tikus. Maksudnya mouse tadilah, little mouse yang tadi. Okey, what are you doing, little mouse? So zookeeper tanya, apalah yang sedang kamu buat ni? Okey, this zoo is not for little mouse like you. Zoo ni bukanlah untuk mouse, tikus yang kecil seperti kamu, dia halau. Shoo. Okay, little, mouse ni baru dia tahu. Little, bila dia sebut little mouse kan, said the little mouse to himself, "You mean I'm not big." Dia tak tahu pun sebenarnya dia tu kecil. Okay, next. Looking around, the little mouse realized that out of all of the enormous animal in the zoo,
He was the only one small enough to scamper through the Scamper through the bars. bars. Okay. Okay. Wiggle through the fence and slip through the netting. Okay. Suddenly, all of All the Suddenly other all the other animals. animals stopped laughing. They were all locked in the ca- the, their The cage. cages, start Okay. staring Staring. of staring at the little mouse, who was free to go wherever he wanted and explore the world. Okay, so looking around, dia lihatlah sekeliling dia. Then barulah dia sedar, okay. Mouse realized that out of all the animals in the zoo, he was the only one small enough to scamper through the bars. Dia sahaja yang mampu untuk keluar daripada sangkar-sangkar tu. Yang lain semua terperangkap dalam sangkar. Baru dia sedar kemampuan dia. Okay, kemudian suddenly all the other animals stop laughing. Tiba-tiba yang haiwan-haiwan yang tengah gelak-gelakkan dia pun berhentilah ketawa. Okay. They were all locked in their cage staring at the little mouse. Mereka baru sedar supaya mereka ni masih terkurung di dalam sangkar dan mereka memerhatikan mouse tadilah. Okay, who was free. Yang mana bebas bergerak ke mana-mana mengembara seluruh dunia. Okay, next. Dan habis dah. The little mouse fell around laughing of how lucky he was to be so small. He realized he didn't need to be big. He was a little mouse, and being a little was all he needed to be happy. And so the little mouse picked up his little bag containing all of his important mousy things and left the zoo, running as fast as his very little legs would carry him. He ran all the way back to his little hole in his little tree in his little wood, and he promised himself that from that day forward he would just enjoy being a little mouse, the very best little mouse he could be. The end. Yes, okay. So akhirnya the little mouse fell around laughing and how lucky. So dia pun mula sedar dia adalah seorang yang bertuah sebenarnya kerana dia kecil. Okay, bukannya dia tak beruntung. Walaupun dia kecil, bukannya dia tidak beruntung. Dia tak perlu jadi orang lain yang besar. Okay, dia adalah seekor tikus yang lucky. Kita kata bertuah. Then dia sedar yang dia tidak perlu menjadi besar, dia jadi kecil ni pun dah cukup, okay, untuk menjadi dirinya sendiri supaya dia happy, tak perlu jadi orang lain. Okay, and so the little mouse pick up a little bag containing all his important mousy things. So dia pun pack balik barang-barang dia, balik semula ke lubang dia. Okay, ke lubang dan ke pokok ataupun hutan dia tadilah. Okay, hutan, dalam hutan tu ada pokok, dekat pokok tu ada lubang. So dia balik semula ke dalam lubang dia. Okay, dan dia kata apa ni, would just enjoy being a little mouse. So dia just enjoy untuk menjadi tikus yang kecil, tak perlu menjadi binatang-binatang lain yang besar. Okay, moral of the story, apa dah moral of the story kat sini, Azri? Kawan-kawan boleh tuliskan apakah moral of the story? Moral of the story, pengajaran daripada cerita ini, adakah kita perlu menjadi orang lain? Okay, adakah kita perlu menjadi orang lain? Tak perlu jadi orang lain. Kita jadi diri kita sendiri, kita boleh happy dengan menjadi diri sendiri. Tak perlu mengharapkan untuk menjadi orang lain. Kita nampak orang lain tu hebat, kita pun maksudnya kita nampak orang lain tu besar semua kan, hebat, tinggi, nak jadi macam dia juga. Okay, untuk nak jadi happy, kita ingat bila jadi macam dia kita boleh jadi happy. Tak perlu. Jadi diri sendiri pun boleh happy. Okay, itu pilihan kita lah. Okay, itu dia punya pengajaran cerita ini. Jadi sekarang kita nak tengok cara untuk kita nak menulis. Okay, menulis buku nilam. Jadi cikgu sharekan lagi link untuk laporan nilam. Kejap. Cikgu, Ya. saya pun kena buat ke?
Laporan nilam. Okey, laporan nilam semua kena buat lah. Okey, so dapat 2 sijil. Sekejap cikgu besarkan. Okey, ini dia laporan nilam, rekod bacaan nilam PPKI SMK Orkid Desa. Okey, jom kita isi sama-sama. Cikgu sharekan link dulu. Okey. Okey. So kawan-kawan boleh ambil di link itu, kita isi sama-sama terus hantar. Maksudnya tak payah tunggu-tunggu dah. So tahu dah macam mana nak isi. Cikgu dah hantar ke link? Okey, link dekat bahagian komen. Okey, Azri boleh lepas sini lah. Okey. Siapa yang ada dengan kita hari ni, 10 orang tu. Okey, ada berapa orang ni? Boleh klik pada link yang cikgu dah share dekat komen itu. Klik pada link tu. Kemudian pergilah, kita akan masuk kepada Pusat Sumber Digital PPKI SMK Orkid Desa, rekod bacaan nilam. Okey, jadi kita isi sama-sama. Okey, nama penuh murid. Okey, jadi cikgu tolong isikan untuk Azri lah sebab Azri dah ada kat sini. Okey, hari tu kita tak buat macam ni. Okey, sekejap. Oh, cikgu kena masuk link tadi. Ni bahagian edit. Okey, ini dia. So nama penuh. Jom kita dah masuk ke semua? Boleh type kan? Kalau dah masuk, dah bersedia, kita sama-sama isi. Dah masuk link Dah ke? Type kat situ. Type dekat ruangan komen. Kalau dah bersedia, kita isi sama-sama. Lepas tu terus submit sahaja. Okey, so nama penuh, masukkan nama penuh macam ini, Azri Fahmi Noh. Okey, letaklah huruf besar, Azri Fahmi Noh bin Muhammad Fazil. Okey, supaya cikgu boleh letak bin? Kalau boleh letak nama penuh lah sebab cikgu nak masukkan dalam sijil. Okey, terus masuk sijil. Okey, kemudian di sini satu inovatif, kelas lah. Okey, macam Azri satu inovatif. Klik pada kelas. Okey, kemudian tarikh hari ini. Okey, tarikh hari ini. Hari apa hari ini? Ogos 13. Okey, 13 Ogos. Dia akan keluar macam ni, bukan 8-13. 13 hari bulan 8 lah maksudnya tu. Okey. Okey, semua dah sama-sama ke? Okey, cikgu ulang balik nama, kelas, kemudian tarikh. Okey, lepas dah habis tarikh, okey, kita tengok di bawah ini, buku dia. Jenis bahan bacaan dan mata ganjaran. Okey, mata ganjaran jangan risau, kita terus tulis bahan bacaan dia adalah e-book. Buku bercetak. Klik pada buku bercetak, e-book. Okey, di bawah ini muka surat. Okey, untuk buku tadi, The Mouse That Was, dia ada 16 muka surat. Okey, 16 ke? Kita tengok balik. Okey, 15, 16 muka surat. So letakkan kurang daripada 31 muka surat. Okey, kurang daripada 31 muka surat. Kalau buat sama-sama ni, tak payah fikir dah lepas ni. Okey. So alamat URL untuk YouTube kosongkan. Tak perlu isi sebab ini bukan YouTube. Okey, ini kita baca e-book. Nama penulis buku. Nama penulis buku bagi The Mouse That Was ini, kita tengok mula-mula muka depan. Okay, by Paul Choi. Paul Choi. So, tuliskan nama dia Paul, P-A-U-L, Paul, C-H-O-Y. Choi. Paul Choi. Itu nama dia. Okay. Okey, seterusnya judul tajuk bahan bacaan yang dibaca atau judul video yang ditonton. Okey, judul cerita ini adalah The Mouse That Was. Ini dia cerita dia, The Mouse That Was. So, kita masukkan The Mouse That Was. Okey, dia ada titik. Okey, 3 titik. The Mouse That Was. Okey. Alright, nama penerbit buku tak ada. Sini cikgu rasa tadi pun tak ada penerbit buku. Ada tak? Oh, ada ni. Patchworks. Okay. Patchworks.
PACH. Tak silap cikgu besarkan sikit. PACHWORKS. Okay. Itu dia nama penerbit dia. So kita masukkan nama penerbit dia PACHWORKS. Patchworks. Okay. Kemudian rumusan buku. Mari kita tulis sama-sama rumusan buku itu. Okay. Kisah pengembaraan. Kisah pengembaraan seekor tikus yang apa? Yang tidak tahu siapa dirinya. Tidak tahu siapa dirinya. Okey, tuliskan. Okey, kisah pengembaraan seekor tikus yang tidak tahu siapa dirinya. Jadi dia nak mencari diri dia. Okey. Kemudian apa? Akhirnya dia, kita terus akhirnya. Tak nak panjang-panjang. Okey, akhirnya dia, tikus itu sedar bahawa dia, okey, Azri dia tengah hang dekat situ. Okey, dia tidak perlu menjadi binatang lain untuk gembira. Okey, itu dia. Okey, cukup. 2 ayat sahaja. Okey, kisah pengembaraan seekor tikus yang tidak tahu siapa dirinya. Akhirnya tikus itu sedar bahawa dia tidak perlu menjadi binatang lain untuk gembira. Okey, itu dia. Okey, dah ke? Kisah pengembaraan seekor tikus yang tidak tahu siapa dirinya. Akhirnya, okey, Kak Viraj dah submit. Bagus Kak Viraj. Okey, akhirnya tikus itu, ni Kak Viraj dah submit dah. Yeay. Okey, ini dia ni. Okey, link dia. Okey. So, dah habis yang itu. Okey, dia menjadi diri sendiri, tidak perlu menjadi binatang lain untuk gembira. Okey, sekejap cikgu turunkan. Okey, bagi murid kreatif, okey, kalau nak lukislah tikus dan add file. Kalau tak nak lukis, typekan macam ni je. Kisah pengembaraan seekor tikus yang tidak tahu siapa dirinya. Akhirnya tikus itu sedar bahawa dia tidak perlu menjadi binatang lain untuk gembira. Salah tulis ke, salah ejaan ke, tak menjadi masalah asalkan mencuba. Okey. So kat sini disahkan oleh siapa? Kat rumah adalah ibu bapa. Macam ini Azri, cikgu. Okey, sebab cikgu yang isikan. So nama ibu bapa, nama guru. Jadi cikgu Ainul lah. Okey, dah siap. Kalau kat rumah tu nama mak, okey, nama ayah. So klik pada butang submit. So dah habis submit lah. Okey. Itu sahaja. Cikgu, kalau ada kalau buat laporan minggu lepas lupa nak letak nama penuh macam bin. Saya tulis Azri Kaminah Muhammad Fazil. Tak apalah, yang tu cikgu maafkan, yang tu kita cikgu akan edit sendirilah. Okey. Okey, dah settle. Itu sahaja untuk hari ni lah. Okey, nilam ni kita dah habis sebenarnya. Okey, ada tak soalan? Okey, dah submit bagus Jajun. Okey, ni antara yang cepat ni. Jajun, Kak Viraj. Okey. Ni boleh diberikan anugerah nilam. Okey, so kita dah sampai ke penghujung program kita. Ada soalan tak daripada kawan-kawan yang mungkin ada masalah untuk isi? Kalau tak ada, kita nak tamatkan program kita pada hari ini. Okey, jadi terima kasih kepada semua kawan-kawan kita, semua kawan-kawan Azri. Kita ada Kak Viraj, okey, Pak Juhan, Azri, Ming Hui. Okey, kalau masuk sini, saya nak ingatkan masuk sini kena betul-betul lah dengar program kita, okey, bersama-sama dengan aktiviti kita. Kalau rasa tak boleh nak terima, tak payahlah berada dengan kita. Sebab cikgu nampak ada lah Pak Juhan punya komen dekat sini. Okey, macam tak sesuai berada di sini.
Jadi yang cikgu alu-alukan murid yang betul-betul berminat untuk berada dalam program ini boleh hadir dalam program ini. Okay. Okay, so kita jumpa lagi di program A Book A Week Challenge pada minggu yang ketiga dengan ulat buku yang baru. Okay, siapa nak jadi ulat buku baru boleh PM cikgu. Okay, cikgu kena Lim Jason mungkin adalah ulat buku pada minggu hadapan, tapi minggu depan cikgu nak buku bahasa Melayu. Tak nak lagi buku bahasa Inggeris sebab dah 2 minggu buku bahasa Inggeris. Okay, kita akan bacakan buku bahasa Lim Jason atau Luqman cikgu? Lim Jason atau Luqman? Luqman dia kena buku bahasa Inggeris, Luqman. Okay, so jumpa lagi. Okay, bye semua. Bye-bye. Bye-bye. Terima kasih untuk datang. Bye-bye.